look of her, good morning, bye. Happy Bihu and Kathomasi. Isn't that a high money with the hotel with them? Magani Alasan live with them. I the Baba. Madi Bane Dakali had a big logo on the head of the I'm going to go to the house. For the Mabia. You get Musang. For
Mama sobar ya? Panya, tumra bekhi da. Ayo iyo niku lak. Photo a. Ibar kumi lai na naik ruh buri. Kulak lah lele ne. Naik cik. Naik duk ban dua buki mera ben cik mera ben. Dah sejak dari mana pun di prank, kerbau ini prank pur beohai ada benau ayong gitir kau naik langsung nanti hab tu sih ada tu sih. Ayong lo harsing tu bu. Besar le, besar. Macam mana ni entah. Masa tu pun ayong batu pun dia ikan mewah. Batu pun itu mau. Ikan mewah, yohan ada ya dini. Macam ni. Jalan leh. Zain interesting nih. Ang ni gudu ni foto kan doh. Bisnes tu tuh bawa ang nasi kiri bawah ni. Sila ni foto kan sih orang dan bodo misra. Ya, mampai di mana? Nai, mami nak undi ngapai suribil. Undi ni nunggu berapa? Si sila som ni, hai si kendari mendang. Nai berapa? Sih orang dan leh. Nai ber, si nai nai ada apa sih? Nai ber babu. Mama, nampak begini anda lau tu. Lama ni tu. Happy, bayi nampak ada apa sih tu gaya. Rani mungkin begini ya. Tapi rumah happy lah bayi di mana. Bayi nampak angin putus kunda ni. Nai be. Ayo ni jadi. Hey, obin pay pay ke? Babu. Berapa lagi? Dua apa tu aga? Yang sikit lagi lagi ada. Ayo. Ile nai deh. Boleh lagi ya, boleh lagi ya. Eh, kita kasih apa sih ni? Siang kerja baik. Tangan tu tangan sih.